Assalamualaikum semua. Ini adalah hasil program yang kita dah buat pada 7 hari bulan lepas. Kita tengok signage ni sikit Program apa ni? Perkebunan hidroponik dan penuaian air hujan berkuasa solar untuk komuniti lestari. Uniten dan UTM hasil kerjasama Ini dah dia punya greenhouse yang kita dah bangunkan. 640 anak pokok berkuasa solar. Kuasa solar Mana dia punya solar? Ni dia punya solar. 2 panel, setiap panel 100 watt, 2 panel 200 watt. Solar. Nampak tu? Lalu tiang turun masuk bawah tanah, jalan bawah tanah masuk dalam greenhouse. Inilah greenhouse kita, 30 kaki kali 15 kaki. Ada rebin merah lagi, baru saja dirasmikan. Kita sekarang dalam greenhouse. Ini kita punya control box solar. Sebelah kiri box untuk bateri, sebelah kanan control box. Kunci. Ini switch apa ni? Ini switch lampu Allah. Ini switch lampu. Greenhouse kita ada 2 lampu. Ini lampu yang kedua. So malam boleh datang. Nampak tray kita ada 8 tray. Satu tray ada 40 pot. Ada 40 lubang boleh masuk 40 net pot. Jadi ada 2 table. Table kiri, ini table kanan. Ini table kiri, ini table kanan. So total ada 640 net pot. Air masuk daripada ujung sana, keluar ujung sini. Nampak ni, ada sayur ni kan. Kenapa ada sayur yang besar, kenapa ada kosong? Sayur besar ni kita punya demo kepada peserta lah minggu lepas. Ni anak pokok. Ni anak pokok. Depan sana, bawah netting hitam ini adalah kita punya pot semayan. So kita semai dekat bawah. Nampak tu, dia basah. Pot semayan basah. So kita kena tutup dengan netting hitam supaya semayan kita menjadi. Lepas semayan menjadi, keluar daun, baru kita pindah ke production punya line. Dan sampai ke sana, production punya line yang besar. 640 pot untuk rumah hijau ini. Kaki baja di bawah, kaki baja di bawah, baja AB, jalan timer, jalan pump, jalan timer. So kita tengok bateri ada berapa lagi power ni. Kelip-kelip pula 13.8 volt. Bateri masih kuat. Switch lampu untuk lampu di atas. Ini sajalah greenhouse kita. Daripada luar begini. Berapa tadi 30 kaki kali 15 kaki. Tinggi tinggi 10 kaki. Right, thank you semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum.